Alef. A. Vet. V. Bet. B. Gimel. G. Daled. D. Hei. Ha. A. Vav. V. O. U. Zain. Z. Chet. Ch. Tet. T. Yod. Y. Kaf. K. Chaf. Ch. Kaf. K. Lamed. L. Mem. M. Mem. M. Nun. N. Nun. N. Samech. S. Ein. A. Fei. F. P. P. Sadik. S. Sadik. S. Kuf. K. Reish. R. Shin. Sh. Sin. S. Taf. T.